Nih. Ikum nih. Ayah nih. Egalo nih. Imalutan nga. Waalaikumsalam. Ha. Ayah malutan nih. Ah, latan aja di situ ang. Latan aja di situ ang. Di plantor eh. Yo. Lah ni itulah situ alat tak ni ni. Di mana tanggalan ni? Di situ ah. Pi situ lah tanya ni cikgu meh. Di nak di situ ang lotan deh. Tu. Ni nak tanya dia nang. Ah, si kalau tanya dia nang. Si kalau tanya dia nang. Lah. Tu. Nak di siko letak deh. Ah, kini letak dan situ balik. Ini lah siku ah. Ya di situ letak ya sabono eh. Cuba ang pindah ke situ balik. Baru buat tuang. Borek ini ya. Siku ni. Ya di situ. Langke iku angnya untuk kepatah lo pinggang ang. Ya. Buat tuang. Pe ibu ni. Om peribu, lama aja dia ang. Den kau mana lo nang cakore mangki eka dari ate ke bawah dari bawah kate cakore. Nak mau den deh, den 2000 den bagi deh. Yo sagalon pe ibu ni. Yo sagalon pe ibu dia lah nolong cakore mangki e. Aduh dong deh, den 2000 bagi den. Hmm, 2000. Tu ba den kajura gane miku ke? Tentu den deh. Mati nonton galon siku suwe lah.